Uh, Bismillah, masya Allah, masya Allah, tuan-tuan dah masuk. Okay. ha, uh, insya Allah, tuan-tuan takpe, -tuan, uh, tak apa, nanti ramai sikit Ustaz akan iklan balik Nanti ramai sikit Tapi tapi Masya Allah Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh <tuh> <tuh> uh, Terus kita uh, Terus tuan-tuan Tekan uh, Apa ni uh, Tekan share Terus tuan-tuan tekan share دان تترك شيء بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سبحانك لا الله الله مَا علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب يسر ولا تعسر الله بالخير يا فتاح الله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه الفاتحين بهديهم إلى الحقيقة المجاذة يا, يا, يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: نظر الله امرأ سمع مقالتي ووعاها ثم سبعياء. kita dapat melakukan kesemuanya yang diperintahkan untuk kita amalkan yang dilarangkan juga untuk kita amal dengan meninggalkannya Jadi alhamdulillah hari ini kita akan masuk dalam bab yang pertama di dalam Kitabul Iman yaitu bab tentang dosa-dosa besar dan tanda-tanda munafik dan telah kita jelaskan telah kita jelaskan telah kita jelaskan tanda-tanda munafik uh, definisi tentang dosa-dosa besar uh, dan tanda-tanda munafik pada dua hari lepas pada semalam pada dua hari lepas dan semalam pada hari ini kita masuk pada muka surat 266 hadis pertama hadis pertama di dalam uh, di dalam باب دو شروط النفاق و tanda tanda munafiq بسم الله الرحمن الرحيم 200 yang paling besar وان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رجل يا رسول الله اي ذنبي اكبر إن الله قال ان تدعو لله نددا وهو خلقك قال ثم اي قال أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك. قال: ثم عين قال أن تزاني حليلة جارك وأنزل الله تصديقها والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون الآية متفق عليه. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa seorang lelaki ialah bahawa seorang lelaki bahawa seorang lelaki seorang lelaki ni iaitu kembali kepada Sayyidina seorang lelaki bermaksud kembali kepada Sayyidina Abdullah lah Abdullah tu sendiri. Kadang-kadang seorang seorang tu dia merawatkan ada uh, saya uh, fulan berkata, fulan berkata sebenarnya fulan tu adalah dirinya. Sebenarnya fulan itu adalah dirinya. Fulan berkata kita kita rayak orang Kelantan kata. Fulan berkata. Jadi fulan tu seorang lelaki itu sebenarnya saya bracketkan dia tu dalam kurungan tu baina qawsain iaitu Sayyidina Abdullah bin Sayidina Abdullah bin Mas'ud sendiri telah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, apakah dosa yang paling besar di sisi Allah? Mana dosa yang paling besar di sisi Allah?" Baginda bersabda bahawa kamu mendakwa bagi Allah itu tandingan. Maknanya Allah itu ada sekupu. Uh, mendakwa bahawa Allah tu uh, seseorang itu mendakwa bahawa Allah tu adalah ada tandingannya, ada kufu dia. Ada yakni mensyirikkan Allah lah dosa paling besar ialah mensyirikkan Allah lah dengan sesuatu. Hadis yang kedua Maulana biasa di permukaan majlis ini tentang apa ya? Saya tak faham apa pertanyaan tu. <tuh> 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 Jadi <tuh> Apakah dosa yang paling besar Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahawa kamu mendakwa bagi Allah itu tandingan sedangkan dialah yang mencipta kamu. Lelaki itu bertanya lagi, yakni beliau bertanya lagi, kemudian apakah dosa selepasnya? Baginda bersabda, kamu membunuh anak kamu kerana takut anak kamu makan bersama kamu. Bunuh anak kerana takut apa dia tu? Rezeki kamu tu berkurangan. Sebab dulu banyak ni dah bila datang anak rezeki untuk dimakan tu adalah berkurangan bonus sebab tu. Allahuakbar. Kemudian lelaki itu bertanya lagi kemudian apa baginda bersabda kamu berzina dengan isteri jiran kamu. Kamu berzina dengan isteri jiran kamu. Kemudian Allah menurunkan. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah Subhanahu wa taala kemudian Allah telah menurunkan ayat untuk memperkuatkan dan memperkukuhkan perkara tersebut yang telah Nabi sabdakan iaitu wallazi nabi baca ayat wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafs allati haramallahu illa bil haqq wa la wa la yaznun wa man yaf'al zalika yalqa asama dan juga mereka yang tidak menyembah dan juga mereka yang tidak menyembah sesuatu yang lain bersama Allah. Maknanya tak boleh menyembah sesuatu yang lain bersama Allah. Tidak membunuh jiwa yang diharamkan Allah SWT untuk membunuhnya, dibunuhnya. Kecuali dengan jalan yang hak, iaitu jalan yang dibenarkan syarak. Mungkin kalaulah satu orang tadi, mungkin seseorang tadi, dia uh, bunuh seseorang ke... Ataupun dia di, dilakukan kisos ke atasnya, maka bolehlah dibuat, bolehlah dijalankan hukuman kisos tersebut ha, dijalankan hukuman kisos tersebut ke atasnya. Lecit turun, patulun turun. turun. okey baik. <coughs> <coughs> Dan tidak pula berzina. Dan sesiapa melakukan perkara yang disemikian akan mendapat balasan dosa-dosa. Surah Al-Furqan ayat 68 hadis riwayat muttafaqun alaih. Di permulaan majlis, setiap majlis maulana akan baca hadis pertama tentang tidak sempurna iman. Oh, oh maksudnya saya baca dalam khutbah saya tu. Okey, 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 okey. Okay. Itu saya faham. Hadis dalam khutbah saya. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخي ما يحب لنفسه. لا يؤمن أحدكم حتى حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. حتى لا يؤمن أحدكم حتى يكون حتى يكون حواه تبعا لما جئت به. tidak sempurna iman seseorang itu itu hadis yang kedua saya biasanya dua tiga itu kita kita datang semula pada siapa-siapa untuk pengiklanan pada siapa-siapa di kalangan tuan-tuan yang sudah berdaftar dan membayar uh, dan sudah daftar dan bayar dan tidak uh, belum lagi belum lagi masuk ke grup belum lagi ke masuk FB private ke grup private maka sila hubungi admin di nombor 017. Nah, pada siapa yang dah berdaftar lah. Dia dah berdaftar. Cuma dia... Bila daftar, dia tak masuk lagi grup daftar dan dia buat sedikit pembayaran. Dan dia tak masuk lagi ke grup FB private. Ke grup private tadi. Ke grup jemaah private kita ni. Yang kita akan buat program esok. Maka sila hubungi admin. Eh. Sila hubungi admin pada uh, pada pat, sila WhatsApp lah pada admin pada nombor 017. Okey. <coughs> Okey ni, sebagaimana kita bertanya tentang afdalul a'mal. Manakah amal yang paling besar? Manakah amal yang paling afdal? Itu pertanyaan afdalul a'mal. Manakah amal yang paling afdal? Nah, pertanyaan sedemikian Begitu juga pertanyaan dan jawapannya berbeza-beza mengikut situasi orang yang bertanya, mengikut situasi masa itu dan orang yang bertanya dan juga orang yang bertanya. Jadi maka dia akan berubah ubah uh, jawapannya. Begitu juga mengenai pertanyaan tentang dosa-dosa. Manakah dosa-dosa besar? Maka jawapannya berbeza-beza juga. Dalam pertanyaan Afdalul Ahmar terdapat jawapan mengikut keadaan dan penyoal itu sendiri. Begitu juga dengan pertanyaan apakah dosa yang paling besar. Jawapnya juga berbagai-bagai bergantung kepada asyikhos iaitu individu dan bergantung kepada ahwal, keadaan. Bergantung kepada ahwal dan halat. Halat itu keadaanlah. Allah Akbar. Jadi dialah yang mencipta kamu. Allah lah yang memberi makan kepada kamu. Dan Allah lah yang memberi segala-gala pada kita. Kenapa kita wajib. Ber, kenapa kita kena taat perintah Allah Kenapa kita melaksanakan perintah Allah Sebab Allah lah pencipta kita Kenapa kita beriman pada Allah Lah Kita jawab dalam hadis pertama dulu kan Kenapa kita beriman pada Allah Sebab Allah lah yang mencipta kita Sebab Allah lah yang menjadikan kita jadi dialah yang mencipta kamu yani, Dia yang mencipta kita Allah lah yang memberi segala-galanya untuk kita Allah bagi tangan, kaki, mata, telinga Dan segala-gala hanya datang daripada Allah Oleh itu, bila Allah dah bagi Satu orang, dia dah bagi pada kita Maka hak bagi kita lah Hak bagi kita Jadi Allah subhanahu wa ta'ala telah bagi pada kita Maka hak untuk kita untuk dia tidak disekutukan jadi kita tak boleh syirik pada dia lah. Kita tak sekutukan Allah tadi. Sebab Allah lah yang memberi segala pada kita. Yang tak beri pada kita, kita sembah. Bisa contohnya. Orang yang mana, mereka-mereka yes, oh, yang syirik ni. Allah bagi segala-galanya tapi dia tak sembah. Dia tak sembah Allah yang memberi padanya bahkan dia sembah selain daripadanya yang mana tak bagi apa pun pada dia tak patutlah kalau kita tengok dari segi zahirnya mana patut tak bagi apa disembah yang bagi segala-galanya ditinggalkan yang bagi segala-galanya ditinggalkan jadi jadi Allah Subhanahu disebabkan itu syirik itu dikatakan satu kezaliman yang besar syirik ni satu benda yang sangat besar sebab tu Allah berfirman, "Inna syirka la zulmun azim." Sesungguhnya syirik itu satu kezaliman yang amat besar. Ha, satu benda yang amat besar. Jadi dosa yang paling besar ialah dosa syiriklah. Jadi kalau siapa mati dalam keadaan syirik dalam keadaan dia menduakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, iaitu dia mensyarikatkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka Orang-orang ini tidak akan diampun dosa-dosa Maknanya mati dalam keadaan syirik Mati dalam keadaan kafir So Allah Ta'ala tak ampun dosa dia Sebab itu kita tidak boleh berdoa Pada orang-orang kafir Yang telah meninggal Dalam keadaan kekufuran Maknanya orang yang non-muslim Yang mati dalam keadaan non-muslim Kita tidak boleh mendoakan keampunan untuknya Kita tak boleh doakan keampunan untuknya sebab dia tak diampun oleh Allah dah dia tidak diampun oleh Allah kerana dia telah mensyarikatkan seseorang tadi telah mensyarikatkan Allah dengan sesuatu sebab itu apabila sayyidina Ibrahim alaihi salam berdoa supaya Allah Subhanahu wa taala memberi hidayat kepada bapanya tapi bapanya tidak mendapat hidayat dan bapanya mati dalam keadaan kufur maka Sayyidina Ibrahim AS doa juga supaya keampunan ke atas bapanya maka Allah Subhanahu SWT telah turunkan ayat melarang Sayyidina Ibrahim daripada berdoa ke atas bapanya sehingga Allah Ta'ala kata ketengok sebab bapa kan dia satu satu orang bapa yang meninggal dalam keadaan kufur yang yang mana Bapanya seorang yang mempunyai ihsan Kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu SWT Untuk berlaku baik dengan ibu bapa Walaupun walaupun ibu bapa itu masih lagi tidak beriman Maksudnya dia bukan orang beriman Siapa yang Masya Allah convert Islam Dia masuk Islam Ibu bapa dia tak Islam Maka dia diperintahkan untuk berlaku baik kepada kedua ibu bapanya Supaya agar dengan kelakuan tadi Ibu bapanya ingin ataupun ibu bapanya hati dia uh, supaya mendapat tunjuk dan hidayat daripada Allah. Tapi kalau matilah, kalau ditakdirkan mati dalam keadaan tak beriman, maka kita tidak boleh mendoakan. Maka Sayyidina Allah Ta'ala kata, bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala suruh Sayyidina Ibrahim AS melihat, melihat nanti dalam bab mati kita akan belajar. Suruh melihat ayahnya dalam neraka, Maka bila Sayyidina Ibrahim AS lihat wajah ayahnya Maka dia merasa benci Dia akan rasa, ben, rasa takut dan benci Eh kenapa orang yang sayang itu kita takut dan benci setelah itu? Sebab Allah telah ubah keadaan wajahnya Allah Ta'ala ubah keadaan wajahnya Menyebabkan Sayyidina Ibrahim tak nak, tak sanggup melihat lagi wajah ayahnya Maksudnya timbul rasa tak senang hati Dulu dia rasa simpati Tapi timbul rasa tak senang hati Bila-bila ha, berada di tempat Di dalam neraka nanti Khair Beginilah Orang yang Contoh dia mudah Orang yang kita sayangi Orang yang paling kita cintai Bila dia meninggal Bila dia meninggal Maka Perasaan wahsyiah tadi Perasaan tak senang hati dan wahsy. Kita rasa janggal dah. Kalau orang yang kita sayang tu dia meninggal dan dia tidak ditanam dan dia letak dalam rumah, kita rasa janggal. Kita rasa eh tak senang hatilah, janggal. Sebab dah mati, eh kenapa tak tanam? Janggal. Dia akan timbul wahsyiah. Orang hak kita suka tu pun kalau dia dah mati, duduk dalam rumah kita duduk seorang. Kita rasa takut tak? Eh gerun rasa berdiri bulu rumah. Dulu takut Sebab perasaan wahsyi tadi Perasaan terasing tadi Wahsyi itu maksudnya terasing ha, Banyaklah wahsi itu liar Kalau binatang wahsyi kita panggil liar Tapi terjemahan dia mengikut situasi ayat lah Mana kita rasa terasing Bila wah, bila bila satu orang tu meninggal Dan dia ber, masih berada di rumah kita Maka rasa keterasingan Rasa wahsyiah tadi Keterasingan itu akan terasa kepada ahli keluarga dan ahli keluarga kata cepat-cepatlah bawa dia kat kubur. Ha, takut sebab dia rasa wahsyi dia rasa gerun. Ha, begitulah juga kepada Sayyidina Ibrahim AS Apabila dia melihat Itu duduk dalam rumah Ni apatah lagi berada di tempat yang Begitu hina Jadi perasaan wahsyiah itu timbul Keterasingan itu timbul Teringat pula terasing Sudirman Okey lagu-lagu lama. Okey, kedua ialah membunuh anak. Kedua ialah membunuh anak. Membunuh anak, satu tu bunuh jiwa. Membunuh jiwa yang mana? Sebab tu Allah mukarram, wa karramna bani Adam. Allah muliakan anak Adam. Dan apatah lagi kemuliaan itu dicabut. Kemuliaan itu dicabut. Jadi membunuh jiwa itu sendiri adalah satu dosa besar. Kita bunuh jiwa yang tak bersalah itu satu dosa. Dosa besar apatah lagi bunuh diri sendiri lagilah dosa dia besar. Membunuh diri sendiri itu adalah satu dosa yang besar. Eh, ikutlah itu diri kita. Ah orang berfikir macam tu. Ini diri saya. Tak diri kamu tapi pinjaman daripada Allah dia adalah milik Allah innallaha has tara Allah Taala kata dia dah beli dah orang mukmin itu bi annalahumul jannah dan dibayarkan dengan as tara minal mukmini bi anfusihim wa amwalihim Allah Subhanahu Taala telah belikan harta dan uh, diri dan harta orang mukmin itu dengan syurga maka eh, dia kata hak kita kita boleh buat tak tak boleh itu satu kesalahan membunuh itu satu kesalahan sebab itu anugerah Allah SWT lah dan Allah bagi pada kita Okey, apatah lagi seorang yang membunuh orang lain Apatah lagi bunuh orang lain, bunuh diri sendiri Yang mana kita rasa diri itu hak kita lah, milik kita lah Kenapa? Ikutlah kita nak buat apa pun, barang kita Tak tak boleh kerana kemuliaan yang mana Allah anugerahkan itu Kita tidak boleh cabulkan dia, kita tak boleh cabutkan dia jadi apatah lagi bunuh orang tanpa sebab. Oleh itu perbuatan membunuh anak itu menambah lagi beratnya dosa. Jadi bunuh orang maksudnya di sini bunuh anak. Ada satu golongan daripada orang-orang Quraisy dahulu, orang-orang Arab jahiliah, dia tak semua tapi golongan-golongan ini ada golongan tertentu ni mereka akan membunuh anak mereka. Kenapa apa? Kerana takut rezeki mereka disyarekan. Dulu kita berdua Kita dapat banyak ni Tapi setelah datang seorang Setelah datang dua orang Kita tak bertambah Kita pula kena kongsi makanan dengan mereka aa, Kita pula kena kongsi makanan dengan mereka Jadi membunuh Macam mana Kita katakan China dulu aa, Dia telah membuat satu Setelah membuat satu Apa tu? Dalam muka surat 269 tu Dia telah buat aa, Telah buat satu satu dasar negara mereka iaitu satu keluarga satu anak dalam masa 19 tahun dia telah membunuh China telah membunuh 65 juta bayi-bayi kembar dalam masa 19 tahun 65 juta banyak 65 juta ni 65 juta ni banyak membunuh bayi kembar 65 juta dalam masa 19 tahun dalam masa 19 tahun. Ya. itu di itu sudah mana saya telah nyatakan dahulu. Khair tak apa. Jadi <coughs> sedangkan bukan manusia yang memberi rezeki tetapi rezeki itu adalah tanggungjawab Allah. Maknanya rezeki itu dia daripada Allah. Allah boleh bagi semua rezeki. Rezeki ni Allah boleh bagi siapa? Pada orang tak beriman pun Allah bagi semua benda tak boleh Allah bagi. Allah adalah menjadi tanggungjawab Allah untuk memberi rezeki. Allah Taala berfirman wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Dan tiadalah satu pun daripada makhluk-makhluk yang bergerak di bumi melainkan Allah lah jua yang menanggung rezeki. Allah lah yang memberi rezeki. Ini adalah tanda kelemahan iman. Terhimpun di sini berbagai-bagai keburukan. Dengan sebab kelemahan iman, dengan sebab tak ada iman, dengan sebab kelemahan iman, maka akan datanglah berbagai-bagai keburukan. Akan datang macam-macam keburukan kepada umat. Dosa yang ketiga ialah berzina dengan isteri. Dosa berzina dengan isteri atau anak jiran. Kan tengok Allah subhan Nabi Sayyidina Jibril alaihi salam Sayyidina Jibril alaihi salam Datang kepada Nabi Apabila membawa Hukum-hukum muasyarah ha, Telah kita jelaskan Setiap kali Jibril alaihi salam datang Jibril akan datang Memesankan tentang hak kejiranan tapi bukanlah setiap kali Jibril datang eh jaga jiran eh jaga jiran jaga jiran kita dah jelaskan dah bila hukum datang mana setiap kali jibril alaihissalam datang untuk menyampaikan hukum muamalat maka jibril akan kan kita ada muamalat muasyarah dan hukum muasyarah hukum muamalat itu muamalat tu jual beli hukum muasyarah kehidupan ini hukum mengenai masalah kehidupan ni muasyarah ni orang yang muasyarah dengan kita keluarga kita jiran-jiran kita mana kita ber Uh, muasyar kita hidup bersama mereka keluarga jiran maka sayidina jibril akan memesankan hak kejiranan jadi sepatutnya jiran ini kita jaga dia kita jaga jaga dia tetapi uh, sepatutnya jiran kita jaga hak-hak kejiranan sebab sebab kejiranan itu penting bukan kita bermusuh dengan jiran kita sebelah-sebelah menyebelah sebelah pun musuh dengan jiran Ha, bila pokok dia daun pokok dia masuk ke dalam pagar kita kita nak marah pula jadi berjiran jadi sifat tu tak ada sifat marah pula sepatutnya berjiran hidup berjiran kita kena hidup bermasyarakat nah ha, kita apatah lagi kita dalam masyarakat majmuk ni kita hidup berjiran maka kita tunaikan hak kejiranan tadi sepatutnya jiran itu dijaga tapi dimusnahkan atau dicemar kemuliaannya. Macam mana? Inilah mencemar kemuliaannya tadi isteri jiran itu seorang tadi telah berzina dengan isteri jirannya atau anak jirannya. Itu dosa besar. Ini tu bukan maksud berzina tu pun dah dosa besar. Sebenarnya berzina tu pun dah dosa besar. Tapi kenapa dalam hadis ini sebut Berzina dengan isteri jiran. Maksudnya, nak menunjukkan betapa besarnya dosa tu. Besar lagi lah sebab berzina tu pun dah dosa besar. Dan sepatutnya jiran tu orang yang kita jaga. Tapi kita melakukan perbuatan yang terkutuk tadi. Seseorang tadi melakukan perbuatan yang terkutuk tadi. Ha, maknanya melakukan perbuatan yang terkutuk tadi. Lagi teruk lah. Ha, begitu hukumnya. Jadi dosa yang ketiga ialah berzina dengan isteri jiran atau anak jiran. Zina ialah satu keburukan yang besar. Allah sediakan satu nizam untuk pemeliharaan dan penjagaan manusia. Nizam ini ialah pemeliharaan dan kasih sayang kedua ibu bapa terhadap anak. Tetapi anak zina tidak ada hubungan kasih sayang dengan ibu bapa. Jadi sepatutnya hubungan kasih sayang tu ada kejiranan Ha, di situ saya sebut juga eh kenapa keluar-keluar anak zina pula dan maksudnya bila bila dia anak zina tadi dia lahir maka dia tidak ada kasih sayang ibu bapa dia tak ada kasih sayang dia tak ada kasih sayang ibu bapa sebab itu Allah berfirman wala taqrabuz zina innahu kan fahishatan wa sa'a dan janganlah kamu menghampiri zina Sesungguhnya zina itu adalah satu perbuatan yang keji Dan satu jalan yang jahat Yang membawa kerosakan Jalan yang keji Apatah itu zina lah Apatah lagi merogol Itu lagi dahsyat lah Merogol itu lagi teruk lah Zina ni maksudnya satu uh, Seseorang itu dia suka sama suka uh, Kalau rogol tu Yang tak diredai Dia melakukan kekerasan Dia melakukan Penindasan dan kekerasan Zina ni menunjukkan benda tu sama suka ha, Sama suka Zina ialah satu perkara yang terlalu buruk Dan sepatutnya kita menjaga hak jiran Sebagaimana yang telah diberitahu oleh Nabi Kita sepatutnya menjaga dan melindungi kehormatan isteri jiran kita Tetapi sebaliknya seorang itu berzina dengan isteri jirannya ini menambahkan besarnya dosa yang dilakukan. Semua syarat yang disebut ini adalah syarat ittifaki secara sepakat bukan ihtirazi cuma untuk menunjukkan besarnya dosa yang dilakukan. Maknanya bukan, bukan dosa besar ni, dosa besar ni bukan setakat hanya berjiran dengan isteri, isteri jiran saja. Berzina dengan isteri jiran sahaja tapi berzina itu satu hukum sepatutnya isteri jiran itu kita pelihara tapi telah kita jelaskan dulu di dalam bab itu juga dikira liwat itu juga dikira liwat itu juga dikira zina dan begitu juga mendatangi isteri mendatangi isteri uh, tidak di tempatnya telah kita jelaskan sebelum ni hadis tu mendatangi isteri tidak di tempat yang sepatutnya Iaitu pada farasnya Bagi suami yang mendatangi isteri Tidak pada faras isteri Maka itu juga hukumnya dosa besar Dan dia kira zina ha, Ini telah kita jelaskan sebelum ini Khair. Untuk membenarkan perkataan ini Allah Ta'ala telah menurunkan ayat berikut Bermula daripada ayat wa ibadur rahman allazina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama daripada ayat inilah baru mengatakan beberapa beberapa pesanan tadi dan hamba-hamba Allah iaitu ibadur rahman yang diredainya iaitu mereka yang berjalan di atas muka bumi ini dengan penuh sopan dan santun orang yang jalan ada sopan dan santun dia tu ada sopan dan santun dan apabila orang-orang yang berlaku kurang adab terhadapnya hendaklah kata kepada mereka yang mereka mereka menjawab dengan perkataan yang selamat daripada perkara yang tidak diingini bila kita lalu dengan orang jahil ni orang kan tak tahu apa dia bagi kami assalamualaikum uh, qalu salama maksudnya lalu dengan baik itu dia terjemah leksik maksudnya bila lalu tak? Bila lalu depan tu kita kata Assalamualaikum Saya pergi dululah lah ha, Saya tak sanggup Saya tak mampu duduk dengan tuan-tuan Khair Di sini adalah hulasah dia Maknanya apa kesimpulan dia Hulasah ni kesimpulan Mengenai dosa Sebenarnya Makin dekat seorang itu dengan Allah Maka makin terasa Kesalahannya Walaupun kesalahan itu Dilakukan dengan Walaupun kesalahan itu kecil Maka ia dianggap besar Sebab dia dianggap besar Kesalahan Ijtihadi saja, Kesilapan Ijtihadi Dosa tak ada pun Dan di situ tak ada dosa pun Kita dah berjelaskan Dulu kan kesilapan Ijtihadi Sayyidina Adam AS Sebab kita beraktekat Kita beraktekat bahawa semua ambiya adalah maksum dan tidak melakukan dosa sama ada dosa kecil sekalipun dia tak lakukan bersih daripada dosa tapi ada kesilapan kesilapan itu kita panggil dia kesilapan ijtihadi kesilapan ijtihadi itu tidak dikira dosa dan saya dah jelaskan dulu beriman kepada nabi-nabi ha, itu tengok balik jadi itu dia panggil kesilapan ijtihadi tapi oleh kerana walaupun itu kesilapan yang mana tak dikira dosa Tetapi bagi orang Yang dekat dengan Allah Dia menganggap dosa tu besar Dia menganggap dosa tu terlalu besar Dia menganggap dosa tu terlalu besar Bila dia dekat dengan Allah Jadi sebab itu Sayyidina Adam AS Bila turun sahaja di bumi Maka baginda Adam AS Bertaubat Tak mengangkat kepala dalam keadaan sujud selama 40 tahun. Sujud tu. Rabbana zalamna wa illan tawfil Rabbana zalamna anfusana wa illan tawfil lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. 40 tahun sujud taubat saja. 40 tahun. Sebab apa? Itu kesilapan istihadi sahaja. Dan itu dia tidak dikira dosa pun Sebab kita berantikot Bahawa setiap Nabi-Nabi Adalah maksum daripada dosa Mungkin kesilapan itu berlaku Kesilapan istihadi itu macam mana berlaku Kerana kelewatan wahyu dan sebagainya Telah saya jelaskan pada Rukun beriman kepada Nabi-Nabi dahulu Khair, saya tak perlu jelaskan lagi di sini Khair, <tuh> jadi itu kesilapan saja Jadi Maksudnya bila kita menganggap sesuatu itu besar, bila kita ada hubungan. Kesilapan yang kecil itu dianggap satu kesilapan besar. Bila hubungan takdir, kekerapan, keakraban, keakraban hubungan, keakraban, keakraban perhubungan takdir menyebabkan kesilapan yang kecil itu, ia dianggap besar. Sebab itulah, dalam riwayat musnad ya'lah ataupun dalam dalam ini uh, hasanatul abrarr sayyiatul muqarrabin kebaikan orang yang abrar iaitu orang-orang yang membuat kebajikan dan adalah satu keburukan bagi orang-orang yang muqarrabin dalam uh, dalam riwayat Abu Said uh, Abu Said Al-Kharraj diriwayatkan oleh Ibnu Asakir As dalam terjemahannya lihat kitab Al-Maqasid Riwayat ni dalam riwayat Riwayat Ibnu Asakir As Ibnu Asakir As ni satu muhadis lah Muhadis besar Masa kita pergi ke Syria Ibnu Asakir As ni Dia ditanamkan di satu tempat Di satu te tempat Jadi tempat ditanam satu tempat Maka tempat yang eh, di, Jenazah dia tadi eh, Jenazah dia tadi Nak diangkat lah sebab eh, tempat tu nak dibuat jalan Nak buat jalan nak buat jalan mana kena kena pindahlah kubur tadi tapi bila datang bordoza dan sebagainya nak pindah tak boleh nak boleh nak angkat kubur tu terpelihara maka jalan tu tak boleh di maka dia buat round about dia buat roundabout about masa tempat kubur tu tak boleh angkat dia tak boleh nak buat tak boleh nak musnahkan maksudnya tak boleh nak angkat nak pindah mayat tu tempat lain itulah ibnu athakir dan ini di di Syam di di Mesir di Dimashkas di Syam kita pergi tempat kubur Ibnu zakir tadi. Masya-Allah yang meriwayat hadis ini. <coughs> Kebaikan orang yang abrar. Oh, uh, kalau kita pergi masa kita pergi ke Syam tu kita pergi ke kubur Umar bin Abdul Aziz, kita pergi ke kubur Sayyidina Bilal radhiyallahu anhu, Sayyidina Muawiyah, tu semua tu kubur-kubur azwaj mutahharat, isteri-isteri Nabi, banyak kubur-kubur di Syam tu. Di, dan kita pergi ke Halab, kita pergi ke kubur Abu Ayub kita pergi ke kubur kita menziarahilah oh kata cara kubur menziarah menziarahi sebab tak ambil singgahlah baca Fatihah dan sebagainya menziarahi kubur-kubur bukan orang kata sembah kubur menziarahi kubur masya-Allah untuk mengingatkan kematian dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi uh, Sayyidina Al-Yamani ada atas bukit. Sayyidina Khalid Al-Walid Masya Allah Azwaja Mutahara Tiga Azwaja Mutahara Isteri-isteri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Pergi tempat uh, tempat telaga Nabi Ayub Eh masih terjaga semua tadi Pergi kat di biara tadi uh, Tempat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Berjumpa dengan uh, Padri Bila Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Pergi ke Syam Lepas kita pergi tempat Yang tempat dipanggil uh, Suq Hamidi uh, Suq Hamidi Suk Hamidi ni ialah dia panjang jalan tu dekat 2 km jalan ini uh, Suk ni uh, bazar lah bazar kedai lah kedai kedai yang mana di zaman Syam tu sebelum jadi Nabi jadi Nabi lagi di situ ada kedai dipanggil Suk Suk ni tempat kedai dan di situ dia jadi Suk Hamidi Suk Hamidi ni di situ tempat dia di Kila'ah tu di tengah-tengah bandar di tengah-tengah bandar di Mishkas Oh, di tengah-tengah mana? Seronok pergi. <laughs> tu kita pergi di Meskes, kita pergi ke uh, Wadi Arba'in. Wadi Arba'in ini 40 wali berhimpun untuk bermusyarat di atas satu wadi, di atas bukit belakang Universiti uh, Ustazah. Iaitu Mujammak Abu Nur. Ustazah tu dia dah habis di situ. Lepas tu saya pergi dengan Ustazah selepas tu pergi ziarah semua oh uh, universiti universiti ada sebagainya di belakang universiti dia tu ada uh, wadi arba'i wadi arba'i ni satu tempat ya kita kena naik kita kena naik kita kena naik dia naik dengan servis tu separuh jalan lepas tu kena jalan zaman zaman tu ustazah beritahu isteri saya lah ustazah beritahu kita orang kena naik dengan tak kena naik berjalan kaki oh uh, lepas tu zaman kita orang pergi tu dah ada tangga dah naik separuh dengan van Lepas tu petangga naik kena naik tangga Tangga tak banyak 500 anak tangga je Nak sampai kat wadi tu Nak sampai kat kubur no, nah, Nama ni tempat wali-wali ah, bersidang Dia panggil wadi arba'in Tempat wali-wali di Syam tu Wali-wali abdal di Syam tu Tempat bersidang mereka Mereka bersidang di situ lah Aa, Dan di situ juga ada kubur Tempat pembunuhan pertama tempat pembunuhan pertama yaitu pembunuhan uh, pembunuhan uh, Qabil telah membunuh Habil di wadi takde lah di atas wadi takde tempat pembunuhan pertama dunia sebab tu dia panggil Dam Sheik pokok salabi dah apa pula ah pokok salabi yang uh, yang tu pokok uh, kalau di Nawah Nawah tempat uh, tempat uh, apa dia ni tempat Maulana Imam Nawawi rahmatal alaihi meninggal di atas tempat kubur dia tu ada satu pokok yang tumbuh dan pokok tu tumbuhnya ayat-ayat al-Quran di pokok tu ada ayat-ayat al-Quran itulah kalau masukkan pokok halabi tadi salabi tadi <tuh> ah di bandar-bandar tapi sekarang kita tak boleh masuk dari Syam kan Cuma di Damascus saja kita boleh masuk Sebab berlakunya peperangan pada 2011 tu Dah berlaku Kita nak pergi balik Nak bawa rombongan 2011 tu Tak boleh dah Kita naik atas tadi Itu tempat pembunuhan pertama Itu dia panggil Dam Sheik Dam tu darah Sheik tu percikan darah Percikan darah pertama di dunia Oh, Percikan darah pertama dunia Dan di situ ada masjid Ada orang jaga Budak muda lagi dalam 40-an dia naik jalan kaki je Duduk jaga masjid tu Masjid tu masih ada Ramai orang datang Lepas tu kita pergi tempat kubur uh, Habil ditanamkan di Mana tempat dia Jauh daripada situ Tiga empat bukit lagi Banyak Banyak pergi tempat Bersejarah di Syam tadi Di Rabwah Rabwah ni Satu tempat uh, Alaika Syam Nabi kata uh, Maknanya Alaika bis Syam Ni ulama-ulama Syam Masya Allah Khair tak apa <coughs> Kita pergi pada balik dosa jadi besarnya dosa bergantung kepada banyak manakah hubungan seorang itu dengan Allah. Walaupun perkara ini kecil tetapi menjadi sangat besar. Dosa-dosa yang kecil tetapi bagi orang yang muqarrabin kesalahan itu dianggap besar. Maknanya biar makin rapat, makin lama, maknanya bila dah lama makin rapat. Bila lama dan makin rapat, maka <tuh> Bila lama dah rapat ni... Bila lama dah rapat... Bila dah rapat... Maka dia akan merasai satu kesalahan lah. Walaupun buat benda tak salah... Ataupun kesalahan tu kecil... Tetapi... Dah rapat sangat. Kita dengan Allah kan? Astaghfirullah. Lepas Assalamualaikum Warahmatullah... Lepas kita bagi salam... Lepas kita bagi salam... Kenapa kita istighfar? Itu menunjukkan... Kita rapat dengan Allah. Kata, Ya Allah apa ibadat yang aku buat ni aku rasa tak sempurna maka istighfarku bukan kerana dosa tapi kerana tidak kesempurnaan ibadat yang dikerjakan sebagaimana yang dikehendaki sebab itu kita boleh istighfar jadi rasa tak kita saya selalu bagi contoh pelajar lama dengan pelajar baru bila pelajar lama ni dari segi membuat kesilapan sama lah dengan membuat kebaikan Jadi bila pelajar lama Pelajar baru Dia membuat kesilapan Dia membuat kesilapan Kita panggil dia kita tegur Kita kata nak Pelajar nak Tuan pelajar yang mulia Wahai anak yang mulia Kita kata ini perbuatan salah Tak boleh buat Cuma dia diberi peringatan Kerengan kesalahan tadi bila pelajar lama budak-budak um, final year tahun 8 dah tahun 7 budak -budak, nak hampir nak habis bila buat kesalahan kita panggil dia kita tak bagi nasihat dah kita pap pap <laughs> kita bagi sikit kat dia kita kata buta ke tak nampak kesalahan tu sebab dia dah dianggap satu benda besar dia buat salah bagi orang maknanya nak bagi tahu hubungan tadi baru dengan lama begitu juga abrar dan muqarrabin abrar ni orang-orang baru nak belajar buat baik orang yang buat baik jadi bagi kita bagi kita ni orang abrar lah tapi tak tahulah kita Abral ke muqarrabin jadi bagi, orang abrar ni ish eh, kita menganggap kita ni kalau dia peringkat tinggi lagi lah peringkat tinggi lagi kita menganggap orang abrar dia kata buat eh berzikir tu pahala besar. Oh berzikir ni satu pahala yang besar. Eh satu satu amalan yang baik mendapat pahala yang besar berzikir ni. Kalau tak buat tak apa. Ha, tapi kalau buat kita akan dapat satu pahala yang besar. Tapi orang yang muqarrabi dia tak berzikir tu dia mengatakan diri dia dah syirik. Dia tak ingat Allah tu pun dia kata aku dah syirik dah dengan Allah. Dan tak syirik pun Tapi dia menganggap perkara itu Sebab hubungan tadi <coughs> Hubungan ke tadi Hubungan yang terlalu rapat tadi Maka dia akan Begitulah apabila satu orang tadi Hubungan dengan, dengan Allah Maka dosa yang kecil itu pun Dia anggap satu kesalahan yang besar Itulah hadis Nabi kata Hasanatul abrar Sayyiatul muqarrabin hasanatul abrar kebaikan itu pada orang-orang abrar tapi kebaikan yang dilakukan oleh orang abrar itu adalah sayyi'ah bagi orang muqarrabin itu adalah kesilapan dan dosa terhadap orang-orang yang muqarrabin ah ha, begitu <tuh> <tuh> semua dosa yang besar Manakala iktibar kepada insan Kepada asyikhas insan Itu berbagai-bagai peringkat Kadang-kadang suatu pekerjaan adalah satu kebajikan bagi orang abrar Tetapi ianya satu keburukan bagi orang muqarrabin Apabila pelajar baru melakukan kesalahan Maka ustaz akan menasihati pelajar tersebut Akan Tetapi jika kesalahan yang sama dilakukan oleh pelajar lama Maka pelajar lama akan terus dihukum Kemudian barulah diberi peringatan atau ditambihkan kepada kesalahan tersebut jika seorang itu mempunyai 10 dirham dan disedekahkan 5 dirham ia dianggap satu kebaikan satu kebajikan yang besar daripada seseorang tapi bagi muqarrabin ianya satu keburukan kerana sepatutnya dia menyedekahkan keseluruhan 10 dirham tersebut patut nabi itu kalau sedekah satu semua Oh, macam tu. Sebab dia macam tu. Nabi Adam melakukan kesilapan ijtihadi. Telah kita jelaskan dulu kesilapan ijtihadi. Sayyidina Adam AS bukan pun dosa. Tetapi disebabkan kedudukan Nabi Adam itu baginda telah bertaubat. Patutnya baginda dia tulis beliau so, Perkataan tu tak dapat dihapus Saya terlalu jaga perkataan-perkataan ini Beliau pun buat okey Tapi Nabi baginda lah Baginda bertaubat dan menangis selama 40 tahun Sedangkan ketika bermunazarah berdebat dengan Nabi Musa Baginda Adam dikatakan Dikatakan itu bukan kesalahan Bahkan ketetapan yang telah yang telah Allah tuliskan di dalam takdir Dalam munazarah tersebut Munazarah perdebatan itu tersebut dikatakan bahawa Nabi Adam telah berjaya mengalahkan Nabi Musa. Nanti insyaAllah di dalam bab takdir nanti hadis ni kita akan detailkan perdebatan di antara Nabi Adam dengan Nabi Musa. InsyaAllah sepatutnya ditulis insyaAllah akan dijelaskan di dalam bab takdir. Tapi saya terlupa dalam note tadi. Jadi orang akan tercari mana munazarah mana munazarah tadi. Sepatutnya saya dah ceritakan di situ. Tapi kadang-kadang tertinggal jugalah. Sebab tu dia ada cetakan pertama, cetakan kedua dan sebagainya. Dan seterusnya ialah dosa besar. Yang seterusnya ialah dosa besar mendurhaka ibu bapa dan bersumpah dusta. Mendurhaka ibu bapa dan bersumpah dusta. Eklan sekali lagi. Bagi siapa-siapa yang telah berdaftar dan membuat pembayaran untuk daurah. Untuk daurah. Membuat pembayaran Sudah membuat pembayaran dan mendaftar Untuk daurah Jadi dah belum lagi dah. Maka uh, Yang belum lagi uh, Yang belum lagi uh, Masuk kepada FB Private Untuk daurah ini Maka sila hubungi Admin Pada nombor 017 tu yang sudah bayar dan sudah berdaftar yang sudah bayar dan sudah berdaftar belum lagi menyertai FB belum lagi menyertai FB uh, private yang kita akan buat esok maka sila hubungi WhatsApp ber, sila hubungi admin di WhatsApp 017 mungkin ada orang tertinggal 1, 2 ke Ha, itu sila hubungi Dan begitu juga saya highlightkan di sini Mungkin kadang-kadang kan Kadang-kadang kita tulis dalam satu senarai itu Kita tak terbaca Kita terlepas pandang Kebanyakannya kita terlepas pandang <tuh> Tak apa boleh letak nombor Tapi Adlan saja boleh Tolong Adlan pun boleh ha, Itu Dah ada dah 0176034897 dan hubungi admin daurah tadi lah uh, Yang maknanya belum masuk FB Private Mitrajul Fawateh Yang sudah bayar Dan berdaftar belum masuk uh, Belum masuk Private uh, FB Private Mitrajul Fawateh Sila hubungi Admin di nombor Yang tertera pada yang Kawan-kawan telah tunjukkan tadi uh, Boleh <tuh> insyaAllah <tuh> Jadi di situ insyaAllah esok pagi kita akan mulakan Dan insyaAllah selepas kelas ni Lepas kelas ni Tuan-tuan uh, tunggu sekejap seminit dua Saya nak on FB tu Yang mana telah bersama dengan Yang sudah ada dalam FB private tu Untuk Medrojul Fawatih Selepas habis kelas ni Lepas habis kita punya lapan lebih-lebih nanti uh, Saya akan buka FB private tadi So tuan-tuan tengok di situ sebagai uh, itulah kita sebagai rihasulkan nak tengok esok uh, supaya terjadi dengan baik insyaallah selepas pengajian ni terus tuan-tuan buka FB private tadi yang sudah ada tu buka FB private hang um, boleh take. saya dah buat tu semua <coughs> admin telah uh, tolongkan masyaallah jadi tuan-tuan buka sekejap selepas uh, habis pengajian ni uh, tunggu sekejap seminit dua je kita nak tengok ah uh, okey kita tapi dia akan dalam bentuk lain sikit lah. Uh, anak saya kata tak boleh kena buat begini, begini, begini. Terus cantik sikit. Ini kita biasa je. Okay. <coughs> Akhir. Jadi ke ibu bapa dan dosa dan bersumpah dusta. Wan Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu maqal. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam al-kaba'ir al-ishraku billahi وعقوق والدين وقتل النفس واليمين الغموس رواه البخاري وفي رواية عن أنس وفي رواية أنس رضي الله عنه شهادة الزور بدل اليمين الغموس متفق عليه سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما تلحم رواية كان رسول الله بعدين صلى الله عليه وسلم تلحم بسبدة دوسو دوسو بسار itu ialah Pertama, mensyirikkan Allah, mendurhakai kepada kedua ibu bapa, membunuh jiwa dan sumpah dusta. Ha, ini sebab tu kan, sebab tu ulama mengumpulkan ada banyak, ada 70 dosa besar, ada 70 80 dosa besar. Jadi dihimpunkan daripada hadis-hadis, dihimpunkan daripada Al-Quran dan hadis-hadis, maka ditulis secara majmuah, secara himpunan. Di sini disebut satu-satu Tadi satu. kadang-kadang dia dah sebut dah uh, Syirik pada Allah Ni pun disebutkan pula syirik pada Allah Jadi penyebutan dua kali tu Kita panggil takrar dan kita tak kira Kita mulakan dengan yang lain Okey Dosa-dosa besar itu Jadi penerangan Nabi menyebut empat dosa dalam hadis ini Mensyirikatkan Allah telah kita jelaskan ikatkan Allah tadi menyumpukan menduakan Allah Subhanahu Wa Taala sebelum uh, mensyarikatkan men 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 Allah Subhanahu Wa Taala dia telah mensyarikatkan Allah Subhanahu Wa Taala jadi kita telah jelaskan. Tak apa nanti siapa yang tu hubungi saat, hubungi admin di nombor tersebut nanti kita jawablah. Admin akan jawab sekejap lagi. <tuh> <tuh> jadi Allah SWT mengurniakan segala-galanya dan Allah gunakan ibu bapa sebagai asbab. Allah yang bagi. Allah Taala yang bagi sebab itu kita kata uh, kepada anak kita. Siapa yang bagi? Allah. Siapa yang bagi? Allah. Allah yang bagi. Cuma kita ni sebagai sebab saja perantaraan untuk kita bagi pada anak kita. Perantaraan ibu bapa untuk bagi kepada anak. Tapi yang memberinya Allah yang yang memberi a'tanya Allah yang mentaksim yang membahagi-bahagikan kita ni tolong bahagi je yang Allah beri pemberian tu sebab tu nabi kata pemberian tu a'ta min Allah nabi kata ana qasim aku yang membahagi-bahagikan pada kamu rezeki tu daripada Allah tapi Allah gunakan ibu bapa tadi untuk membahagikan rezeki membahagi bahagikan rezeki yang diberikan oleh Allah kepada kita. Jadi pada orang yang mana sebagai qasim yang membahagikannya itu pun kita kena menghormatinya. Kita kena hormati. Sebab apa? Besar penghormatan kita pada ibu bapa sebab nama ibu bapa tadi diletak sebagai nak diletak di sebelah dengan nama Allah. Maksudnya kalau tak bersyukur kepada ibu bapa Berarti tidak bersyukur kepada Allah Dalam dalam sudut kesyukuran ni dalam Dari sudut kesyukuran ni Allah letakkan ibu bapa tu di sebelah nama dia Di sebelah dengan dia Allah wa Allah mengurniakan segala-galanya Gunakan ibu bapa sebagai asbab menyalurkan Membahagikanlah apa yang dikurniakan oleh Allah Oleh sebab itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyebut dalam Al-Quran nama ibu bapa selepas namanya. Anashkuri, anashkuri wali waliday ila al-masiq dan yang demikian itu bersyukurlah. Yang demikian itu bersyukurlah kepada Allah kepadaku dan kepada kedua ibu bapa. Anashkuri, bersyukurlah kepadaku. Dan Allah gunakan. Dia letak bersyukur padaku. Dan bersyukur pada ibu bapa. Ingatlah. Kepada jua. Kepada akulah jua. Tempat kembali. Untuk menerima pembalasan. Nah, sebab tu ulama kata menerima. Dia bracket tu. Ilaiyyil masyid. Kepadanya lah. Kepada Allah lah kita kembali. Untuk apa? Diberi pembalasan. Diberi pembalasan terhadap apa yang telah. Manusia itu lakukan terutama dengan kedua ibu bapa, terutama dengan kedua ibu bapa. Jadi kita wajib menghargai kedua ibu bapa melalui perantaran ibu bapa seorang itu mendapat dua nikmat besar. Jadi sebenarnya kenapa macam tu? Sebab kita mendapat dua nikmat besar. Ha. Sebab kita mendapat nikmat besar. Jam yang kita belajar tu kan Kita kan Jam berapa pengajian Dia semua tu saya dah tulis semua dah bagi siapa yang menyertai uh, Daurah tadi Semua dah tulis semua dah situ Jadi tak, uh, tak ada pertanyaan lagi lah uh, Jadi penyertaan Daurah tadi Kita dah beritahu dah penyertaan tadi Semua dah tertulis <tuh> um, Sebenarnya Dalam Islam dalam Islam ni untuk kita share kebaikanlah dalam Islam Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata hasanatul abrar sayyatul muqarrabin hasanatul abrar sayyatul muqarr eh hasanatul dalam Islam bukan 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 Sayyidina Ali berkata al haqqu bila nizam yaghlibu batil bi nizam ini satu perancangan. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu berkata, hak, hak al haqqu perkara yang hak dan kita telah jelaskan apa itu hak kan? Mesti kita yakin apa sebab Allah kata al-jannatu haqqun, Al-Naru haqqun. Wal ladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah walaikahumul mu'minuna haqqan dah saya jelaskan dahulu apa itu hak dan apa itu sidkun. Ha, apa itu sidkun benar dan apa itu hakun. Hakun tu benar. Cuma terjemah dia sidkun benar, hakun itu kita mesti membenarkannya walaupun dia bersalahan dengan peristiwa yang dilihat. Maksudnya benda hak ni benda yang mesti kita yakin. Maknanya yakin Maknanya orang yang orang, orang yang hak ni Dia berada bersama Allah dah Bantuan Allah dah datang bersama dengan dia Perkara yang hak ni Tapi Sayyidina Ali kata apa Ini hadis mawkuf dipanggil Kalau kawal Sayyidina Ali Kita panggil dia hadis mawkuf Hadis tu hanya Intiha ila sahabah Bila hadis itu intiha ila sahabah Kita panggil hadis tu hadis mawkuf Dari sudut hadis kita panggil hadis mawkuf Kalau intiha ila nabi hadis tu hadis mursad hadis tu hadis muttasil hadis tu hadis muttasil dan ha, kalau hadis tu hadis uh, mauquf muttasil mauquf dan satu lagi hadis munqati Abala intihau qaw ila sa, tabi ila tabi'in ila tabi'in okey said <coughs> so, Ali kata al haqqu perkara yang hak memanglah perkara yang hak bila kita buat satu benda yang hak maka dia akan mendatangkan bantuan Allah dia akan mendatangkan bantuan Allah tapi ada ali kata al haqqu bila nizam yaghlibuhu batil binizam hak sekalipun benar sekalipun se sebenar-benar sekalipun tanpa ada perancangan akan kalah kepada yang batil yang berperancangan Antara faham apa saya nak jelaskan di sini. Semoga Allah SWT beri taufik pada kita. <tuh> sesuatu penjelasan. Jadi sesuatu yang hak itu pun perlu kita ada perancangan. Perlu kita ada perancangan. Kenapa kita membuat perancangan supaya pengendalian sesuatu perkara itu dapat berjalan dengan lancar. satu-satu ha, benda tadi dapat berjalan dengan lancar. Sebab itu kita buat kita buat perancangan. Eh tak payah rancang. Ha Allah Taala punya kerja jalan saja bismillah. Tak, dia mesti ada perancangan. Cuma Nabi tak ceritakanlah perancangan yang nabi nak buat tu cuma strategi yang nabi nak buat nabi tak cerita pun sebab nabi dah ada perancangan dia sebab nabi tu dia dapat direct daripada Allah dia tak ada perancangan itu pun semasa tabuk nabi memberitahu perancangan sebab perjalanan yang jauh maka memerlukan bekalan yang besar memerlukan keperluan yang besar dan bekalan yang banyak sebab itu nabi telah memberitahu kepada sahabat perancangan apabila nak pergi ke Tabu. Dengan perjalanan yang begitu jauh pada musim panas yang begitu ketara, maka telah diberitahu perancangan. Sebab, perancangan itu Al-Hakku Sayyidina Ali kata Al-Hakku Bila nizam Dia tak ada nizam Tak ada perancangan Nizam ni Nizam ni Satu peraturan dan perancangan dan Nizam Allah Peraturan Allah Nizam ni kita kena atur lah Kita kena atur lah Bila kita atur Kalau benda yang hak tu tahu dah Benda tu hak Tapi tak atur Dia akan kalah Kepada batil yang berperan kita mesti ada hubungan dengan Allah Kita harap pada Allah Tapi kita tak harap pun pada perancangan Tapi Allah perintahkan pada kita untuk merancang nah, Tapi biasanya kita buat ad hoc Bila, bila, dah beritahukan berkali-kali Bila dah beri beritahu berkali-kali Sebab kita tak ambil note apa yang diberitahu Last minute baru semua terkencing dengan jalan nak terkencing tengah jalan Semua last minute dah Oh last minute eh, eh, Saya tak lagi Saya tak lagi Last minute dah Sebulan Kita dah beritahu sebulan dah Benda ni Sebab kita ada perancangan ha, Sebab kita ada perancangan ha, ya, Kita ada perancangan Sebab tu kena alert semua tu Benda-benda yang diberitahu Kena alert lah Saya pun memang terlepas pandang juga Anak saya kata Egh. An -an. Maksudnya Saya nak sabitkan di sini Program daurah kita Kita dah rancang Program daurah kita Kita dah rancang Jadi Jadi untuk memudahkan perjalanan ha, Memudahkan perjalanan Sebab tu kita ada Bila tarikh Tarikh berdaftar Lepas tu kita ada Bila tarikh tutup pendaftaran Bila tarikh tutup pendaftaran Dah hari raya ketiga lagi Ni hari raya ke-6 dah ha, Jadi Habis, oleh kerana kita mungkin dah. ini untuk kita lah Bukan saya nak kata pada saya siapa Saya minta maaf Jika saya kata ni tuan-tuan terasa pula Saya minta maaf banyak-banyak Jadi kita dah rancang dah Kita akan tutup tarikh tu Masa, masa tutup tarikh tu Selepas tutup tarikh tu Tak apalah saya kata kali pertama kita buat kan Jadi saya saya masih terima lagi orang yang Eh saya tertinggal lah Saya terhapalah Tak apa biasalah tu Tapi saya nak beritahu Kita ni kita sebab kita ha, mungkin mungkin yang baru tengok itulah tapi saya pesan ni untuk yang lama-lama. Ha saya pesan ni untuk yang lama-lama bukan untuk yang baru kan pengajian kita. Kadang-kadang kita tak tahu siapa yang lama sebab tu saya nak dalam satu audien. <coughs> bukan umum sahaja tidak. Dalam satu nak saya sebab tu sebab apa saya dah beritahu kenapa kita nak dalam satu audien. Sebab saya nak sampaikan banyak benda supaya persiapan dan persediaan tuan-tuan dalam audien tak ada. Ha, bukan sebanyak mana yang kita boleh sampaikan tapi sebanyak mana yang dapat kita ambil daripada penyampaian. Ha, sebanyak mana yang kita ambil daripada penyampaian. Bukan kita nak tahu aja, kita kita nak faham dan kita nak amal. Itu tujuan yang paling besar. Kita nak faham fawaaha kita nak faham summa addaha fawaaha rubba muballighin ada sebahagian orang yang mana kita sampaikan pada dia dia faham fawaaha summa addaha dan dia amalkan kama summa addaha kama samia sebagaimana yang telah disampaikan so kita nak beramal dengan hadis tu Nadhar Allahum Nabi kata dan dalam ilmu nanti ada ni hadis ni. sami'a maqalati fa wa'aha summa addaha kama sami'a. Nadhar Allahum semoga berbahagia. Tapi kalau terjemahnya semoga wajahnya bercahaya. Nadhar Allahum semoga Allah mencahayakan seseorang. Nadzar Allah maknanya Allah menggembirakan seseorang. Moga Allah Taala membahagiakan seseorang. Maknanya semoga Allah merahmati dan membahagiakan seseorang. Ini nabi doa ni, ni doa daripada nabi ini. Moga Allah cerahkan dia, semoga Allah membahagiakan dia. Ha, semoga Allah membahagiakan dia. Seseorang tadi nadzarallahu ra'an Sami'a maqalati Sami'a maqalati Yang mendengar Percakapanku Yang mendengar hadisku Sami'a maqalati Fawa'aha Dan dia faham Fa'addaha Dan dia amalkannya Kama sami'a Kama sami'a Summa'addaha Kama sami'a jadi Allah Nabi doakan. Kita nak dapat doa Nabi ni. Masya Allah. apa kita. <tuh> tak apa. Bagi siapa yang terlepas lagi. Saya terima lagi lah. Tapi hanya untuk beberapa ketika. Sepatutnya saya tak nak terima dah. Tapi tak apa. Sepanjang yang terlepas. Dia baru masuk. Kalau dia ada berminat. Boleh whatsapp. 017 tadi. Uh, boleh whatsapp. Untuk 07. Daurah esok jilid berapa ya? Haa. Uh, <laughs> daurah esok jilid berapa ya? Masih jilid satu dalam kitabul ilmu. Masih jilid satu dalam kitabul ilmu. Okey. Dan di tempat uh, kod daurah tadi, di tempat kod daurah tadi, saya dah terangkan bagian siapa yang nak yang nak buat rakaman atau nak save lah, maka mesti minta kebenaran admin mesti minta kebenaran admin. Ha, jadi misalnya misalnya kalau dia tak dapat hadir dalam di dalam apa tu di dalam kelas esok dia dah bayar rugi lah dia dah bayar membuat pendaftaran dan sebagainya dia dah bayar tapi dia tak dapat hadir ataupun dia nak tengok balik maka dia kena savekan sebab saya nak private -kan benda tu saya nak private -kan benda tu saya nak private -kan benda tu jadi tuan-tuan yang nak buat rakaman atau nak menyimpan uh, dan nak menyimpan dan nak menyimpan uh, apa tu kita punya video tadi mesti mendapat kebenaran daripada admin. Khabarkanlah kita benarkan. Tapi <tuh -tuh tuan tak kena khabarkan. Ha, adalah satu masalah halah dan ni tuan tak khabar tuan tuan baca iklan semua iklan telah diberitahu oleh admin. Uh, semua iklan. Jadi tuan-tuan kena minta lah. Saya dah, saya dah iklan dah di situ. Kena buat keminta keizinan. Sebab apa? Hmm, <tuh> kena minta. Sebab, tak bukan. Sebab FB akan di, uh, kena. Sebab uh, admin akan delete ni. Benda tu admin akan delete. Tak tahulah dalam uh, dalam FB tuan-tuan tadi. Saya tak tahu macam mana. Tapi minta kebenaran lah. Ha, uh, untuk... Rakaman tadi <tuh> Sebab itu dia adalah khusus lah. Saya takut tuan-tuan Tersebar di luar pula aa, Dalam majlis tadi Her. Sebab itu saya kata Minta kebenaran ha, Cuma tuan-tuan mungkin tak bertanya Masalah tu so saya kena beritahu lah kot. Ha, Mungkin Kena beritahu sebab tuan-tuan Tak bertanya tentang perkara tersebut <tuh> Sebab benda-benda kadang-kadang uh, Hak cetak terpelihara kan uh, Benda tu kadang-kadang Kadang-kadang kita terlepas cakap ke Dari benda, benda tu Benda tu boleh jadi isu yang besar kan Tapi benda tu terlepas Pada tempat yang umum Dia terlepas tempat yang umum Dan mungkin Benda-benda yang saya beritahu tadi Benda-benda tu Adalah mungkin dia ada sesuatu perkara yang mana kadang-kadang tak boleh bagi tahu pada umum. Kadang-kadang tak boleh bagi tahu umum bila-bila dia diumumkan, boleh jadi masalah besar nanti. Ha, itu, itu untuk keselamatan saya jugalah, untuk keselamatan saya juga. Maka tuan-tuan dah bersama dengan saya, tuan-tuan dah tahu, tapi bila dia jadi umum, jadi benda yang itu dia jadi lain di atas keselamatan saya juga. Ha, begitu sebab tu saya memberitahu Ha, begitu. Bukan bukan tak benar kan sebab tu sebab tu nak masuk tu dia ada pendaftaran dia. Sebab ha, sebab kita kadang-kadang kita cara laju macam mana cara dia apa, begitu. Okey okey okey. Yang umum saya umumkan apa, begitu. <coughs> kedua ibu bapa. Kita kita tambah sikit lagi. Wajib menghormati ibu bapa Kenapa kita mendapat dua nikmat daripada ibu bapa? Kita mendapat dua nikmat daripada ibu bapa. Satu nikmat jisim, ni. maknanya satu nikmat kelahiran dia tu. Satu nikmat kelahiran. Satu nikmat kelahiran. Maknanya kita lahir tadi disebabkan oleh disebabkan oleh kedua ibu bapa kita, perantaraan ibu bapa, maka lahirlah kita di dunia ini. Satu nikmat yang besar iaitu nikmat jisim. Kedua ialah nikmat iman. Ha masyaallah kita lahir daripada keluarga yang beriman kita lahir di rumah orang yang mengenali Allah yang menyembah Allah yang beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa alhamdulillah summa alhamdulillah summa alhamdulillah kita lahir daripada keluarga muslim kita lahir daripada keluarga uh, muslim muslim maka kita adalah muslim. Wa kalau kita lahir daripada keluarga non muslim maka kita jadi non muslim seorang so, tu akan jadi non muslim. Jadi kita dah ada life kita jalan kita tu eh dinas sirat tu dah ada jalan dah. Cuma mustaqim tu kena kena lurus sendirilah. Jalan tu dah lurus maka kitalah kena ada di atas kelurusan jalan itu. Allahu akbar. Wajib mentaati ibu bapa kecuali dalam perkara mengingkari perintah. Ah, ha, tapi setakat mana kita kena taat ibu bapa? La ta'ata li makhlukin fi ma'siyati khaliq. La ta'ata li makhlukin fi ma'siyati khaliq. Jangan mentaati. Jangan mentaati. Jangan Jangan menta'ata li makhlukin, jangan menta'ati. Jangan menta'ati mana-mana makhluk dengan perkara yang memaksiati Allah. jika wa'y lah, ibu bapa tadi menyuruh kita melakukan maksiat, maka kita tak perlu taat. Kita tak perlu taat, kita boleh ingkar. Sebab benda tu dia lagi daripada syariat maka kita tidak perlu mentaati ibu bapa. Selagi berada di atas jalan syariat, kita ikut tapi jaga berada. Jika tidak berada di atas jalan syariat, maka kita tidak perlu mentaati, menghormati lagi, menghormati tetap hormat tapi tidak mentaati. Kefarduan iman ke atas seorang itu yakin. Dia mesti mengusahakan iman sehingga iman yang ada itu dapat menghalang seorang daripada semua perkara yang mengingkari perintah. Sebab itu perlu kita usaha atas iman. Sebab apa kita perlu usaha atas iman? Dengan iman tadi kita boleh tolak semua. Kita boleh buat semua yang Allah perintahkan dan kita boleh menghalang seorang itu daripada mengingkari Allah. Jadi bila kita tahu kita dah ada iman, wa'ayyazubillah lah. Kedua ibu bapa seorang itu Memerintahkan dia untuk membuat maksiat Untuk melakukan perkara-perkara Yang bersalahan dengan perintah Oleh kerana iman kita dah tahu Sebab itu wajib seorang itu mempelajari iman Ta'alamna al-iman Summa ta'alamna al-Quran Sahabat kata kami mula-mula belajar iman Sebab itu baru kami belajar al-Quran Jadi iman yang perlu kita usahakan Iman yang perlu kita usahakan Supaya kita tidak mengingkari Allah jadi kalau kita tahu hukum tadi Yang bersalahan dengan perintah Allah Maka kita perlu tinggalkan hukum tadi Perintah tadi Walaupun dia datang daripada kedua ibu bapa kita, ha, kita Tapi kita masih menghormati Tapi bukan mentaati Haa lain Menghormati Tetap menghormati Walaupun ibu bapa tadi Orang yang non-muslim pun Kita kena menghormati ha, Kita kena menghormati Hormati lain Mentaati lain Jadi taat ni selagi mana Selagi mana dia tidak bercanggah dengan syariat Khat. <tuh> Jika ibu bapa menyuruh melakukan sesuatu yang harus Maka ia menjadi ah, Tapi dia ada kan perkara sunat Perkara harus Jadi dia menjadi satu Jadi bila ibu bapa menyuruh kita perkara yang harus dia menjadi wajib bagi anak tadi. Dia menjadi Wajib bagi anak boleh aa, menjadi wajib bagi anak tadi kita tidak boleh menyusahkan kedua ibu bapa dan kita mesti berkhidmat kepada mereka untuk, meng, meng, untuk mendapat keberkatan hidup kita perlu mengutamakan ibu bapa kita untuk mendapat keberkatan ilmu kita menghormati kita menghormati guru untuk mendapat keberkatan hidup kita menghormati dan mentaati ibu bapa. Kedua ialah bersumpah dusta. Seterusnya ialah bersumpah dusta. Yaminul rumus dia panggil. Yaminul rumus ni bersumpah dusta. Bersumpah dusta ni pun khusus lah. Dia panggil yaminul rumus. Uh, Qatul nafs. Uh, membunuh jiwa. Membunuh jiwa tu pun kita dah bincang dah. Saya tak bawa di sini. Membunuh jiwa. Membunuh seseorang tanpa hak. Uh, kita boleh hukuman bunuh. Dia boleh dijatuhkan ke atas seseorang apabila apa dia apabila dia membunuh seseorang dan sabit kesalahan hukuman kisos boleh dijatuhkan berzina hukuman rejam boleh dijatuhkan atau dia murtad keluar Islam hukuman dia boleh dibunuh itu tiga saja halalnya darah seseorang Islam kepada pemerintah ha, Jadi, pemerintah yang akan mengambil tindakan jadi halalnya darah itu ha, halalnya darah tadi Balas balik, kisos, rejam Kerana apabila hukuman Tadi diadakan lah Hukuman Hukuman tadi diadakan <coughs> Khair <coughs> Jadi untuk membenarkan Perkara tersebut, Allah Ta'ala telah menurunkan Ayat wa uh, mana pula? Bersumpah dusta pada Zaman yang telah lalu sumpah dusta pada benda yang pastan, benda yang lah lepas. Contohnya seorang mengatakan demi Allah semalam, semalam dah lepaslah. Saya telah memberi seorang itu rm ringgit sedangkan dia tidak melakukannya. Ya eh, semalam aku dah buat begini tau. Dia bersumpah demi Allah, semalam aku buat macam ni tau. Semalam aku semalam tahajud tau 20 rakaat. Dan dia tak buat pun sedang dia tak buat pun, dan dia tak buat pun, maka itu dusta, dosa besar. Jadi ingat eh, semua dosa besar ini dia tidak ter akan terampun. Semua dosa besar ini dia tidak akan terampun dengan kebaikan. Innal Hasanati, Juzhebana Syi'at. Sesungguhnya kebaikan itu akan menghapuskan keburukan. Tetapi dosa besar ini, dosa besar ini dia tak terhapus dengan kebaikan kecuali dengan taubat. Jadi apabila kita melakukan sebab itu kita disarankan untuk bertaubat, beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala menyesali perbuatan kita supaya segala dosa besar yang kita lakukan dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> Maksudnya jamin, oh mustahil bersumpah dusta. Eh, demi Allah, Tiga tahun lepas aku dah bagi fulan-fulan duit tau. Ah begitu. Jadi sedangkan dia tak bagi. Jadi dia mendakwa bersumpah dengan perkara yang seorang itu tidak buat dan mengatakan dia buat itu segala satu dosa besar sumpah. Okey. Dalam riwayat yang lain penyaksian dusta atau tempat sumpah dusta tadi dia menjadi saksi dusta dia menjadi saksi tapi saksi yang dia dia menjadi saksi lah setiap semua kes tu dia kena ada saksi tapi dia dia hadir untuk memberi saksi dan ha iaitu dengan saksi maka dengan sebab itu ha, dia dia memberi saksi dusta dia memberi saksi dusta dia membuat membuat penyaksian dusta itu juga dosa besar itu juga dosa besar dalam penyaksian dusta tersebut dalam penyaksian dusta tersebut jadi di situlah itu ada sikit dan esok kita berhenti sekejap untuk pengajian umum ni Sabtu Ahad ni kita berhenti sekejap tapi hari Isnin satu hari bulan Jun satu Jun kita sambung balik pada pengajian umum ini di dalam page Metrojul Fawatih ha, Secara yang umum Metodologi Pak Kita sambung balik Sebab kita boleh iman ni Lima bab ni saya akan umumkan Dalam pengajian umum lah ha, Dalam pengajian umum <coughs> Tapi untuk untuk daurah-daurah seterusnya Kita iklan di sini lah Kita akan buat event dan sebagainya Kita akan iklan Sebenarnya kita nak Kita nak Lajukan sikit pengajian tadi Nak lajukan sikit Kita tak nak lah take time seven, uh, ten years baru kita habis kitab ni. Sebab tu saya, salah satu kita buat daurah ni pun, kita nak lajukan sedikit pengajian kita. Nak lajukan sedikit. So, dalam masa tiga tahun ke habis, uh, dalam masa dua, tiga tahun ke habis, ke semua hadis-hadis ni. Ah uh, Begitu. Alhamdulillah lah kalau habis dua, tiga tahun, seronok. Uh, saya pun seronok. Kita boleh buat pengajian lain lagi. Masya Allah. Jadi, sebab tu saya buat daurah ni Daurah ni untuk cepatkan sedikit Salah satunya lagi dia banyak-banyak lah dia Banyak item-item dia Banyak maksud makasit-makasit dia ya, tadi tu lah Jadi kita boleh cepatkan sikit Kajian ha, kita tidak Nak habis ni 10 tahun Dan Tunggu lama juga ni 10 tahun nah, Jadi ha, Alhamdulillah dengan berkat PKPB pula ni PKP ni Alhamdulillah kita boleh buat macam-macam InsyaAllah ha, Selepas kita doa ni Aa, yang baik itu daripada Allah Yang kurang itu daripada kelemahan saya Jadi selepas kita doa ni Tuan-tuan terus pergi kepada FB FB uh, Midrajul Fawati Personal tadi Personal FB tadi Mereka yang dah Dah nak masuk daurah tu Kita tengok sedikit So jalan tak jalan tadi <tuh> ha, ke, ha, ke Itulah insyaAllah Jadi tuan-tuan Untuk berkenaan dengan nak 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 save nak apa tu tuan-tuan minta kebenaran lah saya nak cuma nak minta kebenaran saja bukan tak bagi tuan-tuan cuma minta kebenaran dan saya nak bagi tahu tuan-tuan tu save tuan minta kebenaran tadi di dalam mana melalui FB ke melalui uh, tuan mintalah kebenaran jadi sebab, sebab, saya ada note sebenarnya semua ada note kan ha, uh, sebenarnya semua ada note sebab kita mesti ada perancangan dia tadi uh, nanti pening kepala pula jadi kita mesti ada peran, perancangan kita. Ha, InsyaAllah ha, perancangan kita nanti tengoklah. Ha, saya pun sebenarnya 6 jam tadi saya rancang saya akan habiskan dalam Kitabul Ilmu. Tapi saya nak tengok macam mana tuan-tuan pula. Tuan-tuan sanggup ke 6 jam tu saya habiskan? Ha, saya tengok keadaan tuan-tuan. Saya nak tengok komen pula daripada tuan-tuanlah supaya kita ada dua interaksian dua-dua bukan bagi pihak saya saja bagi pihak tuan pun kita ada interaksi kita berdua kita ber, dalam kita maksudnya kita boleh berinteraksi ha, walaupun kita di dalam FB. Jadi kita, saya nak tengok juga macam mana tuan-tuan kelajuan saya yang saya nak speed tu. <laughs> saya boleh speed laju. So tuan boleh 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 tangkap ke apa yang nak di speed tu. Ha, jadi kita tengok dalam situasi ni. Ha, insya sebab dia kan benda ni kan dia bukan kecil dia benda-benda besar ada benda-benda yang tempat yang mana dia agak sulit di situ. Ha, begitulah. <tuh> Tapi insyaAllah kita niat dengan baik supaya Allah SWT kita dengar ni macam mana kita nak segar kita ingat hadis tadi qaddarallahu maran Allah sentiasa nabi doa semoga Allah membahagiakan ha nadarallahu maran sami'a maqalati orang yang telah mendengar hadis-hadisku percakapanku sami amakalati apa yang aku sabdakan fawaaha fawaaha iaitu fawaaha ialah mereka yang mana mengingati aku fawaaha faham faham faaddaha waktu mereka amalkan sampaikan kama samia sebagaimana yang aku yang aku sampai dan perintah rubba muballagin au amin samiin dan nabi kata banyak orang yang mana kita sampaikan tadi kerana kebolehan dan kemampuan dia dia boleh menyampaikan kepada orang lain lebih daripada gurunya mungkin masya-Allah kehebatan tuan-tuan boleh sampaikan lebih daripada saya itu nabi doakan juga <tuh> إن شاء الله ها، إكتدؤ آنسة جام، بتوت ونضام بالله أقول قولي هذا: صفر الله العظيم لولي ولديه ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأهل منهم إيمنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا يا أول الأولين ويا آخر الآخرين المطين ويا رحم المساكين ويا أرحم الراحمين. ظلمنا أنفسنا. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنك عفو كريم تحب العفا فاعف عنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم إن شاء الله kita pergi